murid-murid. Hai, apa khabar? Cikgu harap murid-murid cikgu kekal bersemangat belajar di rumah. Jadi, hari ini cikgu nak kongsikan dengan awak semua bagaimana cara awak boleh masuk ke dalam Google Classroom awak dan mendapatkan maklumat daripada guru subjek dan cara untuk menghantar tugasan dengan betul. Mari ikuti langkah demi langkah yang cikgu ajarkan ini. Okay, yang pertama, awak semua perlu pergi ke Google Chrome. Gunakan browser Google Chrome. Kenapa tak boleh guna browser yang lain? Bukan tak boleh, tapi di kuartiri akan mengalami sedikit masalah jika menggunakan browser yang lain. Okay, setelah anda dibawa ke paparan utama ini, di bahagian search bar ini, typekan sahaja portal delima KPM. Jadi pilih yang bahagian pertama ini. Klik sini. Anda akan dibawa ke paparan yang utama. Apa perlu buat bila dah sampai sini? Klik log masuk. Pastikan awak menggunakan email MOE. Jangan gunakan email yang lain. Contohnya, di belakangnya mesti ada moe-dl.edu.my. Pilih akaun MOE awak. Okey, sekarang ni apa yang perlu awak buat? Masukkan password. Pastikan password yang dimasukkan tu betul. Apa akan jadi? Apa perlu awak buat? Kalau awak terlupa password, perlu tekan butang forgot password tak? Jangan tekan butang ni. Apa yang perlu awak buat? Beritahu pada guru kelas awak untuk kita reset semula password awak. Masukkan password. Okey, dan setelah masukkan password, tekan butang next. Inilah paparan menu utama dalam portal delima. Okey, sekarang ni awak perlu buat apa? Pergi sekolah ke? Guru ke? Murid? Awak kan murid. Jadi, awak tekan murid. Okey, bila awak tekan murid, akan dibawa ke menu murid. Banyaknya. Yang mana satu saya kena pergi ni? Jangan pening-pening. Awak terus pergi ke bahagian aktiviti yang ada gambar roket ni. Okey, bila awak dah sampai ke bahagian aktiviti ini, ada banyak juga. Mana satu nak pilih? Pilihlah yang nombor satu, Google Classroom. Baiklah, bila awak dah pilih Google Classroom, tada! Inilah paparan Google Classroom awak. Jadi, apa yang awak buat? Awak pilihlah subjek mana yang cikgu awak ajar. Contoh, kalau awak belajar dengan cikgu Nur Azura tentang subjek Bahasa Melayu, awak klik sini. Masuk dan awak akan dibawa ke paparan muka hadapan untuk kelas cikgu Zura ni. Di bahagian ini kita panggil bahagian stream. Di bahagian stream ini, apa yang perlu awak buat? Apa yang dapat awak lihat? Okay, di bahagian stream ni awak akan dapat lihat pengumuman yang Cikgu Azura beri pada awak. Di sini ada pengumuman, awak boleh baca dan bahagian classwork pun akan naik di bahagian stream. Tapi macam mana cara nak menghantar tugasan ataupun awak nak simak semula kerja rumah yang awak tertinggal sebelum ni? Okay, cara yang paling mudah, pergi ke bahagian classwork. Ada banyak tugasan di sini. Okay, macam mana nak tengok ya tugasan yang dah siap buat ataupun yang belum selesai? Okay, kalau tugasan belum selesai, dia akan berwarna. Contoh di sini berwarna hijau. Kalau dah selesai, dia akan jadi warna kelabu. Atau cara yang paling mudah, awak klik sahaja view your work. Okay, di sini nampak tak
ada perkataan assign dan turn in. Okay, kalau turn in, maksudnya awak dah hantar pada guru kelas awak ataupun guru subjek awak. Kalau masih lagi perkataan assign, maksudnya awak belum lagi selesai kerja rumah tu. Apa yang awak perlu buat? Hanyalah tekan saja tugasan yang belum selesai. Okay, view detail. Ini adalah tugasan baca arahan. Contoh, murid-murid boleh menghantar tugasan di sini. Dekat mana? Jangan hantar dekat kelas komen. Nampak ni? Kelas komen. Di sini awak nak hantar ni. Jangan. Tak boleh. Jangan hantar dekat sini. Memang tak boleh hantar. Awak pergi ke bahagian tepi sini. Awak akan nampak ada your work. Dekat sini. Jadi dekat sinilah awak hantar tugasan awak. Pilih tekan add or create. Okey, kalau ada file yang awak dah siap, awak pilih file. Kalau awak baru nak tulis jawapan dalam Google Doc, awak pilih Google Doc. Okey. Katakanlah awak dah siap kerja, dah ambil gambar, dah hantar pada cikgu kan. Okey, awak klik file. Okey, carilah tugasan mana yang awak nak hantar. Okey, contoh. Nah, tugasan ni yang awak nak hantar. Dah siap dah catatan ni nak hantar. Okey, awak tekan. Okey, nampak ni? Dia masih bergerak. Biarkan dahulu sampai keluar butang hijau turn in. Turn in sahaja. Tekan ini. Jangan tak tekan. Ingat, mesti tekan. Okey, kalau awak nak hantar komen pada cikgu awak, okey, tekan sini. Add comment. Cakaplah, cikgu, saya dah hantar. Contoh. Dah turn in kerja saya. Okey, awak tulis kan anak panah ni. Nanti cikgu awak boleh baca. Dan jangan lupa tekan turn in. Tekan saja turn in. Jadi tugasan ini telah selamat dihantar pada guru subjek awak. Tak percaya? Jom kita simak balik. Okay, kita pergi classwork. Nampak tak dia dah jadi warna kelabu? Maksudnya awak dah hantar. Sekarang ni, macam mana pula kalau awak tersilap hantar? Okay, tak apa, jangan risau. Pergi je semula dekat tugasan tadi. Okay, tekan sini, view assignment. Okay, yang ini awak dah tersilap. Okay, unsubmit semula. Okay, tekan unsubmit. Okay, ni nak buang. Dah tersilap kan? Okay, buang. Okay, masukkan yang baru. Okay, pilih file. Okay, browse di sini. Okay, cari yang baru, yang betul. Okay, contohnya ini yang betul. Okay, awak masukkan. Jadi, awak hantar turn in sahaja. Kalau file tu dalam bentuk gambar boleh cikgu? Boleh. Jadi, itulah cara dia untuk awak hantar tugasan awak. Jangan hantar di stream. Cikgu tak boleh semak. Okay, contoh, kalau awak hantar di stream, nanti, okay, contoh di sini, attachment ini salah, tak boleh, cikgu tak boleh semak. Jangan hantar dekat sini. Hantar di bahagian classwork. Cari tajuk mana yang perlu awak hantar, tekan dan submit. Mudah kan? Jadi, cikgu harap video ni dapat membantu awak semua untuk menghantar tugasan di Google Classroom dengan baik. Jadi, itu saja perkongsian untuk kali ini. Semoga dapat membantu awak semua untuk menghantar tugasan pada guru-guru kamu. Ingat, kalau awak rajin, cikgu-cikgu sayang. Bye!